pues está muy bien. Cái gì? Phải cảm ơn thế hệ. Dạ đấy. Không có gì được. Mọi con chào, thế hệ. Gì á? Dạ vâng. Tom Cruise. Oh, all right. Every. Every. Ya, ya ini datin nggak bisa. Assalamualaikum aja. Salam. Merdeka, merdeka. Ini lah dia aku, Siti Aida. Yang cantik. Yang cantik ni. Mari, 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 mari. Wow. Sama kan? Ah, bagus. Inilah isteri aku ni, Nur Lela. Inilah adik aku, sayangan juga, Siti Zaitun. Inilah turis-turis adik aku juga, Haji Rashid dan ipaku. Makan, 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 makan sampai habis. Assalamualaikum je. Sihat? Eh, apa? Tef, jam, bagus. Semua baik hati orang ni. Busy, busy breakfast, breakfast time. Assalamualaikum. Good, huh? Okay, sekarang kita di KL. Breakfast time. Pizza lama, lama-lama pizza. Try shot makanan Malaysia merdeka. Makan. Assalamualaikum Ji, apa khabar semua? Sihat? Dari ni Singapura? Ya. Haa, samalah. Sama lah. Sama-sama kita orang Singapura. Sama juga semalam. Tinggal mana? Tempelis. Sama, saya bedok-bedok. Wah. Satu kampung lah. Satu kampung. Hahaha.
Pak Mai kau beri? Sehat? Alhamdulillah. Hey, morning boss. Good morning. Assalamualaikum. How are you? Good, good, good. Waalaikumsalam. Macam air sarapan. Yeah, inilah adik-adik punya manja. Kalilah ni kalilah ada sini. Kalilah, kalilah datang. BKL. Sambut Hari Kemerdekaan dan juga Hari Persandingan sepupuku. Masih anak sepupuku Nazrul. Semoga kekal hingga ke jannah. Amin. Watermelon. So, where are we now? Watermelon, watermelon. It's the corn Kuala Lumpur. Ya, dong lah. Haji nak jalan. Sorry. Jalan-jalan cari makan. Good. Lama lagi tadi tu. Apa buat lagi tadi lama? Cheese platter. Oh, dahsyat, dahsyat. Oops, sorry.